Assalamualaikum. Selamat petang. Petang ni kita orang nak review sebiji kelisa. Baru lepas siap buat pemasangan enjin. Kereta ni nampak standard je, tengok luar rang dia. Nampak standard je. Tapi jangan sesekali cucuk kelisa ni. Walaupun nampak standard. Kita tengok dia punya jantung dia. Kita enjin dia. Ini dia. Enjin VRV turbo 1.3. Kelisa ni enjin VRV turbo 1.3. Enjin ni memang power, memang power, memang terbaik untuk kelisa. Ni kereta kelisa customer daripada Melaka, Melaka. Minggu ni dia dah datang ambil kereta ni. Okey, macam biasalah kita nak test running dulu, nak test power kereta ni. Kita tengok power dak enjin VRV turbo ni duduk dekat kelisa ni. Okey, jom kita test. Macam ruangan interior dia, kita buat pemasangan ni lah. Dia punya trim meter dengan radio warna yang jindau. Dashboard standard. Macam dia punya lever gear ni, kita masuk ni yang VRV turbo up. Dia chrome. VRV turbo up dia chrome. Kita ni VRV biasa je. Enjin VRV biasa. Okey, kita test running dulu kereta ni. Bismillahirrahmanirrahim. Macam VRV biasa ni, dia ada kad. Dia ada speed card. Macam VRV up, memang original dia memang tak ada speed card. Boleh tekan rapat tu meter. Jadi untuk untuk tekan boleh pergi rapat tanpa ada card, owner tu request kita untuk buang card kereta ni. Kita tambah barang ni, RSM speed meter. Bila pakai barang ni, automatik boleh tekan rapat meter tanpa ada card. Jadi tak ada card. Orang panggil card off. Card off. Okey, kita test dulu running kereta ni. Kita test power dia dulu. Oh, power enjin sudah tak dekat 18 lebih 19. Alhamdulillah enjin okey, tak ada sempuk-sempuk. Temperature pun comel, tak temperature dia kan. Temperature elok. Alhamdulillah temperature dia, sebab VRV ni seloknya pakai apa? Radiator yang besar sikit lah. Kita orang biasa pakai radiator 3 layer yang alloy tu. Kipas kita orang pasang balik, kipas VRV. Sebab ramai yang tanya pakai kipas apa. Kita orang pakai kipas VRV. Sebab kipas, kalau pakai kipas asal dia, dia tak support dia punya kepanasan dia. Okey, kepada owner, alhamdulillah enjin okey. Kereta ni boleh datang ambil minggu ni. Okey, dan kepada siapa-siapa yang berminat untuk tukar enjin VRV turbo, boleh roger-roger saya. Seperti biasa, saya akan bagi WhatsApp. Okey, jumpa lagi. Kita tengok blow-off dia. Dia pakai blow-off SSQV. Okey, assalamualaikum.